Ketiga, kita juga melihat bahawa dari segi keboleh sampaian untuk penduduk-penduduk di luar bandar, ini termasuklah penyediaan bas berhenti-henti atau stage bus dan juga bus express yang akan bukan hanya menghubungkan jalan ataupun lebuh raya Pan Borneo, bukan hanya di sepanjang Pan Borneo di Sarawak, tetapi ianya akan dicadangkan untuk melalui Brunei dan seterusnya ke Sabah. Terdahulu beliau yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah mempengerusikan mesyuarat penyelarasan bersama Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uga Embas, dan mesyuarat berkenaan merupakan sesi susulan kepada mesyuarat yang diadakan di Kuching 7 Mac lepas. Dalam kenyataan yang dikeluarkan Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah, perkara yang turut dibincangkan dalam mesyuarat itu termasuklah melaporkan status terkini projek-projek yang telah siap dilaksanakan di Sarawak yang melibatkan beberapa agensi kerajaan negeri. Antara projek yang berjaya dilaksanakan setakat Jun tahun ini ialah 5 projek jalan luar bandar melibatkan peruntukan RM170.2 juta, 14 projek bekalan air luar bandar bernilai RM302.9 juta, serta 294 projek jalan perhubungan desa JPD dan program amenity sosial PAMS dengan jumlah diluluskan sebanyak RM52.9 juta.